Korang masih tercari-cari dekat mana apa nama nak bercuti, kemudian nak membeli pokok, nak tengok haiwan, nak tengok macam-macam awak cakap hasil-hasil pertanian, peladangan. Korang kena datang dekat Maha. Dekat sini dia macam-macam ada. Korang nak beli daging boleh. Nak beli orang cakap nak beli produk-produk tempatan seperti jus, aiskrim ada. Kemudian ada dessert, ada kafe yang jual kopi. Yang penting dekat sini kita ada pelbagai bahan-bahan, pelbagai produk. Kemudian kat sini kru-kru kita baik-baik belaka. Diorang akan melayan anda, tetamu-tetamu semua dengan ramah, dengan mesra sekali. Kalau anda datang, jangan lupa datang dekat outlet Pelagang. Kami antara pengusaha IKS di negeri Perak lah. Kami datang sini seramai 2 biji bas. Datang sebab nak tengok banyak produk-produk IKS, lepas tu cara-cara penanaman, pelbagai lah. Dapat info tentang cara-cara kami nak kembangkan lagi produk kami. Boleh dapat tengok banyak new knowledge, dia punya latest teknologi dalam pertanian. Maha akan lebih buat lagi acara macam ni, lagi banyak lagi lah, sebab saya selalu datang setiap tahun. Harapan untuk Maha kali ni boleh ketengahkan lagi invention-invention baru daripada penternak ke farmer dan luar sana lah, and make sure apa yang diorang ketengahkan tu boleh di worldwide kan. Korang kena datang dekat Maha. Sebab banyak sangat gerai-gerai dekat sini, boot-boot, and then ada outlet-outlet daripada berbagailah untuk pertanian, LKS. Maha ni, dia masa dia pendek je. Daripada 11 September hingga 22 September saja. Jumpa anda di sini. Ingat, datang ke sini.